اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا الله رحمتي كمي dengan Al-Quran, jadikan ia pimpinan cahaya, petunjuk dan rahmah. Allah ingatkan kami apa yang terlupa, ajarkanlah yang tak diketahui. Rezekikan kami membacanya siang dan malam, siang dan malam, sepanjang siang dan malam. Jadikan ia hujah kami. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana واجعله لنا حجة يا رب العالمين. يا الله رحمتي كمي dengan Al-Quran, jadikan ia pimpinan cahaya,